Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita nak belajar pasal NDI. Itu dengan Studio. NDI ni kita akan install. NDI ni saya ambil daripada tutorial berani buat. Kita install saja. Install. Okay, yes. Set. Install next, tekan next saja. Lama pula. Biar dulu. Tengah extract. Sebentar itu kita buka. Ya. Fast.com. Kita start internet saja. Ya. Boleh lah. Okay, di tengah configure, ya start NDI. Okay. Okay. Okay, pilih. Jadi capture nanti dulu tutup. Kita nak OBS dan NDI. Kita install ni dulu. Klik baca lesson. Okay, next. Kacau. Okay. Next lah. Yes. Nanti plugin full je lah. Okay. NDI. Next. Ya. Lesson lagi. Accept. Free software. Next. Finish. Kita buka video kita. Okay. Allow access. Ya, ini video dalam saya. Check to update. Sana ada baru ni. Update now. Ya, update. Kita install. Ya. Kita lagi update dah pula. Laju. Ni perasaan kena laju. Apa perasaan kena untuk laju? Macam ni lah. Boleh pula dia update kat situ ni.
Okay, kita comment di sini. Mana hilang. Yeah. Saya tak tahu apa yang special. Ya. Kita nak buka berani buat. Sekejap. Macam tak ingat. Mana berani buat itu? Asal NDI. Your work can be Yalah. much smoother with Monday.com WorkOS. This. Alright. Pinjam jap. Nampak tu? Saya boleh resign dan saya boleh alih-alihkan ikut dekat saya punya skrip. Dia letak situ. Jadi saya akan pakai NDI. Video OBS tadi. OBS tak support benda lain dalam Google Meet saya. Saya tambah dekat scene ni. Saya tambah letak scene 2. Dekat scene 2 ni, saya webcam saya kan. Kita boleh set kita punya webcam dengan mic. Kita akan buka OBS. Okay, dan saya resign balik. Ini contoh saya resign. Sekarang saya dah ada scene 2. Dekat scene 2 ni, saya sumber daripada direct microphone, bukan daripada OBS tadi. OBS tak support untuk hantar dua audio dan video. NDI kat sini. You seem to NDI output setting. Boleh try ke? Kita try dulu. Apalah. Google. Okay, tak salah aku mendelete ini dulu. Yes, remove dulu. Skin. Potong 2, 3, remove. Biasa saja, tak ada kaitan. Aku nak buat apa tadi? Sekejap. Up dulu. Nanti dulu ada password. Kita stop sekejap. Okay, kita sekarang tengah buka Google Meet. Kita tengok kita ada integrated NDI. OBS ni kita video ni dengan ni. Banyak source kamera. Kita saja aku nak ngetes ni. Kita rasa setakat tu saja. Okay, kita tutup saja ni. Okay. Oh, tadi NDI. Tengah belajar lagi NDI ni. Ni lah. Nanti kita tutup lah. Tutup. Itu saja. Sekian, terima kasih.